Inilah sebuah pertandingan yang tiada siapa mahu untuk menang. Inilah pertandingan kereta paling banyak dicuri sehingga Jun 2020. Siapakah pemenangnya? Siapakah yang akan menduduki tahta yang paling atas? Enzo. Assalamualaikum and hoho everybody. Bersama saya lagi Mun Hoho. So hari ini dalam segmen Sedap Borak, saya nak berkongsikan tentang 10 kereta yang paling banyak dicuri sehingga Jun 2020. Sebelum tu, kepada yang baru sampai kat channel saya ni, belanja saya dengan 1 subscribe kat bawah. Tekan sekarang. Kamsahamnida. Data kecurian ini saya perolehi daripada sebuah website yang dipanggil Majlis Pengurangan Kecurian Kenderaan Malaysia Berhad. Data ni daripada Januari sehingga Jun 2020. PKP-PKP pun sempat lagi diorang curi ya. Tempat ke-10, Prodo Asia. Prodo Asia telah dilaporkan sebanyak 32 unit telah pun dicuri daripada Januari sehingga Jun 2020. Asia ni baru lagi masuk dalam carta ni, tahun-tahun lepas tak ada. So mungkin sebabkan dia model baru, so tahun ni dia dah masuk dah. Sebanyak 32 unit telah pun dicuri. Asia merupakan sebuah kereta compact ataupun kereta kecil yang comel macam Mirafiza. Asia ni merupakan model gantian kepada Prado Viva. Terkejut juga saya tengok data ni kan. Tak sangka Prado Asia pun boleh dikatakan top 10 dalam kecurian. Jaga-jaga pemilik Asia, kunci lebih sikit. Tempat ke-9, Honda City. Sebanyak 44 unit Honda City telah pun dicuri dalam tempoh 6 bulan pertama pada tahun 2020. Honda City ni merupakan sebuah kereta pilihan utama fresh graduate, terutama yang masuk kerja, dapat gaji RM2,000-3,000, bantai beli Honda City. Tapi siapa yang pakai Honda City ni memang cepat kahwin. Tempat ke-8. Walaupun nombor 8 ni nombor ong, tapi nombor 8 dalam statistik kecurian ni tak ada ong. Tempat ke-8 kereta paling banyak dicuri pada tahun 2020 adalah Nissan Venet. Sebanyak 47 unit Nissan Venet telah pun dicuri daripada tempoh Januari sehingga Jun 2020. Biarpun last production untuk Nissan Venet ni adalah pada tahun 2010, tapi ia masih lagi dicuri biarpun dah tahun 2020. Kalau hari-hari kena curi macam ni, mau pupus Nissan Venet ni. Tempat ke-7, Proton Wajah. Berapa biji yang hilang? Sebanyak 50 unit telah pun hilang pada tahun 2020 daripada tempoh Januari sehingga Jun 2020. Proton Wajah ni merupakan sebuah kereta yang bagi saya dulu masa-masa dia keluar agak mewah sebab agak mahal pada masa tu, dan juga dia punya feature-feature dekat dalam dia. Dekat pintu dia ada lampu warna merah dan dekat passenger belakang tu ada lampu kat atas tu. Dan yang paling style sekali bagi saya Proton Wajah ni adalah dia punya dashboard. Kedudukan panel aircon, radio tu dia menghadap ke driver. Acah-acah Supra sikit. Tempat ke-6, Proton Saga. Beza hanya satu unit daripada Proton Wajah tadi, iaitu sebanyak 51 unit Proton Saga telah pun dicuri dalam tempoh 6 bulan pertama pada tahun 2020. Dalam statistik ni tak menyatakan model Proton Saga yang mana yang dicuri. Sama ada Proton Saga petak, Saga kereta kebal ataupun Saga BNM pun tak tahu. Tapi sebanyak 51 unit telah pun dicuri pada tahun 2020, 6 bulan pertama. Proton Saga merupakan sebuah model Proton yang pertama yang dilancarkan pada tahun 1995 oleh Perdana Menteri Malaysia yang keempat pada masa itu, Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dan Proton Saga pada tahun 2020 masih lagi dalam production. Power Proton Saga. Tempat ke-5, biarpun dia banyak memenangi anugerah ataupun pertandingan di Malaysia seperti pertandingan Kubota, seperti pertandingan naik atas bumbung ataupun pertandingan menyondol, tetapi dia tak dapat juara di dalam pertandingan kereta paling banyak dicuri pada tahun 2020. Inilah dia, Prado Mavi. Sebanyak 63 unit Prado Mavi telah pun dicuri dari tempoh Januari sehingga Jun pada tahun 2020. Prado Mavi terkenal dengan kebolehan dalam semua perkara di Malaysia. Prado Mavi merupakan kereta yang paling banyak ada atas jalan di Malaysia, tetapi dia tak dapat juara dalam kecurian. Mungkin orang takut kau nak curi Mavi. Supercar kot. Tempat ke-4, Prado Kancil. Sebanyak 69 ekor kancil telah pun dikorban. Sebanyak 69 unit Prado Kancil telah pun dicuri daripada tempoh Januari sehingga Jun pada tahun 2020. Prado Kancil merupakan kereta kompak pertama negara Malaysia. Ia terkenal dengan kekecilan dia dan juga kecomelan dia. Dan juga Prado Kancil ni sering dimerahi di parking-parking lot. Sebab bila dia parking tu, dia masuk dalam sangat, menyebabkan kita ingat kosong. Rupanya ada Prado Kancil kat dalam tu.
Tempat ketiga, wakil daripada UNW Motor, iaitu Toyota Hilux. Berapa banyak Hilux telah pun dicuri? Sebanyak 96 unit Toyota Hilux telah pun dicuri pada tahun 2020. Toyota Hilux merupakan 4x4 yang terkenal dengan kelasakan dia. Toyota Hilux merupakan pilihan utama kepada geng-geng pekebun-pekebun Malaysia. Sebab tu harga dia masih lagi Yahudi pada tahun 2020 ni. Biarpun second hand. Naik juara pertandingan kereta yang paling banyak dicuri pada tahun 2020 jatuh kepada Proton Iswara. Sebanyak 123 unit Proton Iswara dilaporkan dicuri dalam tempoh Januari sehingga Jun pada tahun 2020. Saya tak pasti model yang mana dan saya tak pasti juga apa beza Proton Saga tadi dengan Proton Iswara ni. Dan saya rasa Proton Iswara ni dia tak banyak model dia. Tapi entahlah, tapi dia tetap nombor 2 dalam pertandingan ni. Proton Wira memenangi statistik ini dengan sebanyak 163 unit Proton Wira telah pun dicuri dalam tempoh 6 bulan pertama pada tahun 2020. Yang ni saya memang perasan sebab saya banyak follow geng-geng Wira ataupun saya banyak masuk grup-grup Wira kat Facebook. Memang saya perasan, memang banyak Wira hilang sebab ramai owner-owner yang post minta tolong cari ataupun minta tolong viralkan kat mana Wira dia apa semua. Nak-nak kalau pada yang Wira yang dah siap modified, siap dengan NG Evo lah, siap dengan kurang-kurangnya JSR ke, kalau hilang memang nangis weh. Bukan apa, sebab insurans tak cover pun dengan harga yang korang dah siap modified tu. Kalau hilang tu, menung lah, menangis lah. Itulah tadi 10 jenis model kereta yang paling banyak dicuri pada tahun 2020 adalah tempoh Januari sehingga Jun. Walaupun data menunjukkan terdapat penurunan kes kecurian berbanding dengan tahun 2019, tetapi saya tetap sarankan anda supaya jaga kereta anda tu. Pastikan parking di tempat yang selamat. Yang kedua, jangan kedekut nak tambah lock yang tambahan seperti steering lock ataupun pedal lock. Jangan kedekut, ataupun kalau mampu lagi tambah saja GPS tracker. Lagi best sebab GPS tracker ni boleh track ke mana kereta tu pergi. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa belanja saya subscribe kat bawah. Jumpa lagi beransur dulu. Assalamualaikum.